Alright, hi. Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama dengan saya, Cikgu Berg. So, hari ini adalah live dalam Facebook PTTI bersama dengan saya untuk kita belajar subjek fizik. Alright, subjek fizik. So, fizik bab berapa kita nak belajar hari ini? Fizik bab apa kita nak buat revision hari ini? So, hari ini saya bercadang, saya plan kita nak buat sambung yang hari tu. Okay, sama yang hari tu. Hari tu kita cerita pasal apa? Hari tu kita cerita pasal haba. Betul? Kita cerita pasal haba iaitu keseimbangan terma. Ingat lagi tak keseimbangan terma tu apa? Dan hari ni kita nak sambung iaitu dalam muatan haba tentu. Alright. So, dalam keseimbangan terma, kita recap baliklah kepada yang belum tengok lagi. Okay, kepada yang belum tengok. Awak boleh tengok balik, alright, tengok dekat page PTI, scroll-scroll sikit lah. Scroll-scroll sikit, nanti awak akan nampak tentang keseimbangan terma. Alright, yang sekarang ni, hari ni kita nak buat, kita nak revise balik iaitu tentang muatan haba tentu. Alright, so dalam muatan haba tentu, muatan haba tentu pula. Hari ni kita nak haba pendam tentu, haba pendam tentu, okay? Kan, haba pendam tentu. Tapi sebelum kita masuk kepada haba pendam tentu, saya nak saya nak revise balik apa itu muatan haba tentu. Sebab apa? Ramai student yang confuse di antara apakah difference dia between muatan haba tentu dengan haba pendam tentu. Apa beza dia dua-dua ni kan? So, jom kita revise balik apa itu muatan haba tentu. Alright, so dalam muatan haba tentu saya tulis ni lah. So, dalam muatan haba tentu, muatan haba tentu, apakah definisi bagi muatan haba tentu? Ini kita revise secara ringkas lah. Alright, so muatan haba tentu adalah apa? Jumlah haba yang diperlukan untuk apa? Untuk meningkatkan suhu 1 kilogram objek kepada 1 darjah Celsius tanpa mengubah bentuknya. Itu adalah definisi bagi muatan haba tentu, iaitu jumlah haba, okey, jumlah haba yang diperlukan, okey, yang diperlukan untuk meningkatkan suhu 1 kilogram objek kepada 1 darjah Celsius tanpa mengubah bentuknya. So, apa yang awak nampak kat sini, alright? Lepas awak baca, apa yang awak faham kat sini? Yang awak kena tahu adalah, awak kena highlightkan, iaitu dia meningkatkan suhu tanpa mengubah bentuknya. So, dia punya keyword dia untuk muatan haba tentu adalah suhu berubah. Okay, suhu berubah. Bentuk tak berubah. Ini dia punya keyword dia. Bentuk tak berubah. Ini keyword bagi muatan haba tentu. Dia bentuk tak berubah tu maksudnya bukannya tiba-tiba daripada maka tiba-tiba jadi duster. Tak, bukan bentuk itu. Itu lain. Itu magic nama dia. Alright, itu tak ada. Alright, maksudnya bentuk tak berubah tu adalah daripada pepejal kepada cecair, lepas tu cecair kepada gas. Maksudnya bentuk tu, metal, alright, dia punya apa? Jirim. Alright, iaitu daripada pepejal ke cecair kepada gas dan sebaliknya. Alright, itu dinamakan bentuk dia. Bentuk yang berubah tak berubah, itulah bentuk dia. So, dalam muatan haba tentu, kita menggunakan formula apa? Kita menggunakan formula Q sama dengan MC theta. Alright, itu adalah yang pertama. Di mana Q adalah dalam joule. Betul. Q ni haba, iaitu dalam joule. M ni jisim, dalam kilogram. Theta ni apa? Theta ni adalah
temperature final, tolak temperature. Initial, suhu akhir, tolak suhu awal. C tu apa? Sinilah kita punya muatan haba tentu ataupun specific heat capacity selalunya diberi dalam soalan. Alright, jangan risau. Okay, lepas tu kita ada tiga kan? Kita ada tiga formula untuk muatan haba tentu. Iaitu yang pertama adalah Q sama dengan MC theta. Yang kedua adalah Q sama dengan PT. P tu apa? P tu adalah kuasa. Alright, P ni adalah kuasa. Alright, dan T adalah masa. Iaitu dalam second. Kuasa dalam watt lah. Alright. Dan yang ketiga adalah bila Q sama dengan MC theta, Q sama dengan PT, maka awak boleh gabungkan, awak dapat PT sama dengan MC theta. Itu adalah sedikit sebanyak tentang muatan haba tentu. Alright, so next. Saya padam eh. Kita nak pergi kepada haba pendam tentu. Alright. Haba pendam tentu ataupun dalam bahasa Inggeris dia adalah haba pendam tentu. Dalam bahasa Inggeris dia apa? Bahasa Inggeris dia adalah specific latent heat. Specific latent heat. Bukan lantern eh. Lantern tu lampu. Latent. Specific latent heat. So, dalam haba pendam tentu ada definition dia juga. Apa definition dia? Iaitu jumlah haba yang diperlukan. Okay, jumlah haba yang diperlukan untuk mengubah objek sesuai, mengubah bentuk sesuatu objek tanpa mengubah suhunya ataupun pada suhu yang malar. Itulah tepatlah, pada suhu yang malar. Pada suhu yang malar. Suhu yang malar. So, kalau awak tengok kat sini, lepas awak baca jumlah haba yang diperlukan untuk mengubah bentuk sesuatu objek pada suhu yang malar. So, keyword dia dekat sini adalah awak kena highlightkan yang ni. Dia mengubah bentuk dan suhu dia adalah malar. So, kalau dalam muatan haba tentu tadi, ataupun specific heat capacity, alright, dia punya keyword dia adalah suhu meningkat. Alright, bentuk tak berubah. Suhu berubah, bentuk tak berubah. So, dalam haba pendam tentu pula, bentuk berubah. Bentuk berubah. Suhu tak berubah. Yelah, suhu yang malar. Malar maksudnya uniform. Maksudnya dia tak ada perubahan lah. Alright, suhu tak berubah. So, inilah dia punya perbezaan antara haba pendam tentu dengan muatan haba tentu. Di mana kalau muatan haba tentu, suhu berubah, bentuk tak berubah. Dalam haba pendam tentu, suhu tak berubah tapi bentuk yang berubah. So, itu awak kena ingat. Alright, kenapa awak kena ingat? Memang benda tu penting. Alright, and benda tu adalah yang selalu membuatkan student confused dan selalu membuatkan student buat mistake, buat salah dekat situ. Dia applykan contoh daripada ada satu proses, okay, daripada proses awak nak kira haba dia, sepatutnya dekat situ adalah kita menggunakan formula haba pendam tentu. Tetapi dia menggunakan formula muatan haba tentu. So, dah salah dah dekat situ. Alright, jangan buat careless mistake. Alright, sebab benda ni adalah sangat-sangat penting. Awak just ingat keyword dia sahaja, di mana kalau muatan haba tentu adalah suhu dia berubah, bentuk tak berubah. Ingat tu.
Muatan haba tentu, suhu berubah, bentuk tak berubah. Haba pendam tentu, bentuk berubah, suhu tak berubah. Alright, dalam muatan haba tentu tadi, kita ada tiga formula. Iaitu Q sama dengan MC theta, Q sama dengan PT, PT sama dengan MC theta. Sama juga dengan haba pendam tentu, kita ada tiga formula. Alright, yang pertama adalah Q sama dengan ML. Alright, Q sama dengan ML di mana? Kalau tadi kita bagi Q sama dengan MC theta, betul? So, Q macam biasa, Q adalah kita punya haba, iaitu adalah dalam joule. M adalah jisim dalam kilogram dan L ni lah kita punya haba pendam tentu. Diberi dalam soalan. Kalau tak diberi pun dia suruh awak cari. Selalunya dia bagi Q, dia bagi M, dia suruh awak cari haba pendam tentu. Berapakah haba pendam tentu dia? Okay? Alright, okay. So, ini yang pertama. Yang kedua dan yang ketiga sama macam tadi. Iaitu Q sama dengan PT. Alright, di mana yang P tadi apa? P tu adalah kuasa. T tu adalah masa dalam saat. Alright. So, bila Q sama dengan ML, Q sama dengan PT, awak boleh gabungkan. Jadikan dia sama dengan PT sama dengan ML. Itu tiga formula dalam haba pendam tentu dan juga muatan haba tentu yang tadilah. Alright, so. Okay, ingat eh. Muatan haba tentu, suhu berubah, bentuk tak berubah. Untuk haba pendam tentu, bentuk berubah, suhu tak berubah. Itu beza dia. Okay, so macam mana nak guna benda ni? Macam mana nak guna benda ni? Alright, tapi sebelum tu, awak kena tahu dulu, haba pendam tentu ada dua jenis. Okay, jom kita tengok. Sebelum kita pergi tengok kepada bila nak guna benda ni semua, jom kita tengok dulu. Haba pendam tentu ni, dia ada dua jenis. Alright, sebelum kita tahu apa benda jenis ni, awak bayangkan kita ada ais. Alright, ni dah jenam awak belajar. Kan, kita ada ais, lepas tu ais ni bertukar menjadi air. Daripada air, dia akan tukar jadi gas. Kan? Alright. So, daripada ais ke air, apa nama dia? Apa nama proses dia? Nama proses dia adalah proses peleburan. Melting lah. Okay, melting. Saya melting tengok awak gitu. Okay, tak ada. Kurang. Alright. So, daripada ais ke air, nama dia adalah melting. Okay, peleburan. Right, daripada air ke gas. Okay, daripada air berubah jadi gas, apa nama dia? Dia adalah penyejatan. Evaporation. Penyejatan. Begitu. Alright. So, daripada gas ke air, apa nama dia? Nama dia adalah kondensasi. Iaitu dalam bahasa Inggeris dia adalah condensation. Alright. Dan daripada air ke ais, iaitu apa nama dia? Pembekuan. Alright. Pembekuan. So, kalau daripada ais ke steam, terus dia skip. Ais terus pergi ke steam. Apa nama dia? Apa nama dia? Nama dia adalah pemejal wapan. Dan sama juga daripada steam ke ais. Nama dia adalah pemejal wapan. Sublimation. Kan? Dalam bahasa Inggeris, kalau tak silap saya. Alright. So, kata nak tahu mana ada apa yang dua jenisnya pula apa? Haba tentu ni. Awak tengok kat sini. So, daripada sini, saya pecahkan kepada dua bahagian. Bahagian satu dan bahagian dua. Alright? Okay, bahagian satu, bahagian dua. So, bahagian satu, iaitu daripada ais ke air ataupun daripada air ke ais. Nama dia dekat sini adalah haba pendam tentu pelakuran. Pelakuran. Itu nama dia. Haba HPT tu haba pendam tentu eh. Haba pendam tentu pelakuran ataupun fusion. Specific latent heat of fusion dalam bahasa Inggeris. Fusion. Alright. Itu dia. Dan yang kedua, bahagian kedua iaitu daripada air ke gas ataupun gas ke air. Nama dia adalah haba pendam tentu
penyejatan. Penyejatan evaporation lah kan. Right, HPT penyejatan. So apa guna dua ni? Selalunya, okay, selalunya dalam soalan dia takkan, dia tak macam muatan hamba tentu. Diberi kadang-kadang macam soalan muatan hamba tentu, dia bagi muatan hamba tentu air, apa dia, 1000 kan, macam tu. Kan dia tak bagi macam tu. 4200, dia tak bagi macam tu, right? Dia tak bagi macam tu. Kalau hamba penam tentu, selalunya dia bagi hamba penam tentu pelakuran berapa. Haba penam tentu penyejatan berapa. So awak kena tahu haba penam tentu pelakuran tu dekat mana awak nak guna. Haba penam tentu penyejatan tu dekat mana awak nak guna. Ah, dekat sini. So maksudnya bila air bertukar, ais bertukar menjadi air, awak kena guna haba penam tentu pelakuran ataupun specific latent heat of fusion. Ah, okay. So kalau daripada air ke steam, awak kena guna haba penam tentu penyejatan ataupun specific latent heat of evaporation. Dia ada dua kat situ. So alert dalam apa ni, dalam soalan selalunya dia bagi macam tu. Diberi haba penam tentu pelakuran berapa, haba penam tentu penyejatan berapa. Dia tak macam muatan haba tentu. Muatan haba tentu dia bagi, okay, haba, muatan haba tentu bagi ais berapa, muatan haba tentu bagi air berapa, muatan haba tentu bagi steam berapa. Haba penam tentu dia bagi dua ni. Dia bagi macam tu. Alright. So awak kena elit. Okay. Alright, jom. Next. Okay. So lepas ni, okay, saya nak pergi kepada dia punya perubahan jirim. Alright, dia punya perubahan bentuk dia macam mana. Okay, perubahan bentuk ni macam mana? Okay, contoh. Ini dinamakan sebagai perjalanan hidup seketul Aisyah. Siapa pernah buat dulu dalam masa zaman-zaman sekolah rendah, ada apa ni, ada buat karangan, aku sebatang pen, aku sebuah basikal, aku sebuah kerusi, kan, macam-macam benda tu kan. So ini adalah aku sebuah ais, aku seketul ais, ha, lebih kurang lah macam tu, aku seketul ais ataupun perjalanan hidup seketul ais. Alright, perjalanan hidup seketul ais. So kita start daripada ais. Okay, kita start daripada ais. Okay, kita ada ais, kan? Kita ada ais kecil dekat sini. Lepas tu, diberi ais ni, M dia, mass adalah 0.5 kilogram. Alright? Sekejap. Sorry. Ais ni adalah 2 kilo. Letak je mana-mana pun tak apa, tak ada masalah. 2 kilogram. Dan suhu dia, temperature adalah negatif 5 darjah Celsius. So saya nak tukarkan ais ni, tukarkan dia menjadi steam. So soalan dia tanya, berapakah haba yang diperlukan untuk mengubah bentuk ais pada jisim 2 kilogram suhu negatif 5 darjah Celsius kepada, okay, kepada steam. Okay, kepada steam, iaitu M sama dengan 2 kilogram. Alright, dan temperature adalah 100 darjah Celsius. Macam mana saya nak tukarkan daripada ais kepada steam 100 darjah Celsius? Macam mana? So, dia takkan berubah macam tu je. Okay, dia evolve. Siapa tengok Digimon, Pokemon kat sini kan? Dia boleh evolve. So, daripada ais, dia akan evolve. Alright? So, daripada ais, dia akan evolve menjadi apa? Terus air? Tak. Alright? Dia akan evolve. Aero ni maksud dia haba. Saya bagi dia haba. Saya panaskan ais ni. Ais ni, dia akan jadi ais lagi. Alright? Dia akan jadi ais. So, dia akan jadi ais lagi. Mass tetap sama, iaitu M sama dengan 2 kilogram. Dan temperature dia berubah, iaitu 0 darjah Celsius. Kenapa kosong? Sebab pembekuan terhasil ataupun peleburan terhasil dekat pada 0 darjah Celsius. Betul. Alright. So daripada ini 0 darjah Celsius, dan selepas tu barulah dia berubah menjadi air. Baru dia berubah menjadi air. Alright, baru dia berubah menjadi air. Di mana
M dia still sama 2 kilogram, iaitu temperature tak berubah 0 darjah Celsius. Alright. So daripada air barulah dia menjadi air lagi. Okay, suhu dia meningkat. Suhu dia meningkat sampailah temperature dia 100 darjah Celsius. M tetap sama. Inilah perjalanan hidup seketul ais. Daripada ais 2 kilogram, T suhu dia negatif 5. Lepas tu saya bagi dia haba dan dia akan menjadi suhu kosong. Saya bagi lagi haba, dia baru dia berubah jadi air, tetapi suhu yang malar. Suhu dia tak berubah. Alright, lepas tu saya bagi lagi haba, air ni menjadi suhu dia 100 darjah Celsius, dan saya bagi lagi haba, baru dia berubah bentuk menjadi steam, iaitu pada 100 darjah Celsius. Alright, awak tengok ni. Alright. Okay, so daripada sini, awak tengok yang ini je. Ais ni, ais ke ais. Ais negatif 5 darjah Celsius kepada 0 darjah Celsius. Alright. Negatif 5 kepada 0. Bentuk tetap ais. Alright. Bentuk dia tak berubah. Bentuk berubah tak berubah kan ni? Tak berubah kan? Okay, bentuk tak berubah. Dia tetap seketul ais. So, bila dia seketul ais, tetapi kalau awak tengok temperature dia berubah. So, bila temperature berubah, bentuk tak berubah, apa tu? Itu adalah muatan haba tentu. Muatan haba tentu ingat lagi tak? Keyword dia, muatan haba tentu, dia kata bentuk tak berubah, suhu berubah. Iaitu haba dekat sini, jumlah haba yang diperlukan untuk mengubah atau meningkatkan suhu ais negatif 5 kepada ais kosong darjah Celsius adalah muatan haba tentu. Iaitu dekat sini haba, kalau kita nak kira berapakah haba yang diperlukan, kita kena guna Q sama dengan MC theta, iaitu Q1 sama dengan MC theta. Alright, okay, cut. Okay, saya buat arrow sini lah. Okay, iaitu Q1 sama dengan MC theta. Dan daripada ice ni pula, alright, settle bahagian yang pertama. So, bahagian yang kedua, iaitu daripada mass ice, ice pada suhu kosong darjah Celsius, nak tukarkan bentuk kepada air suhu kosong darjah Celsius. Kalau awak tengok kat sini, bentuk dah berubah, tetapi suhu tak berubah. Tu apa tu? Itu adalah haba pendam tentu. So, haba pendam tentu, apa formula dia? Itu adalah kita pakai Q sama dengan ML, iaitu kita pakai Q2. Alright? Okay. So, kalau awak tengok pula yang next, iaitu air kosong darjah Celsius, nak ubah dia menjadi air 100 darjah Celsius. Bentuk tak berubah, tapi suhu dia berubah. So, kita guna muatan haba tentu, iaitu Q3 sama dengan MC theta. And dan daripada air 100 darjah Celsius bertukar menjadi steam pada suhu 1 darjah Celsius. Bentuk berubah daripada air pergi ke steam, tetapi suhu dia tak berubah. Itu kita pakai haba pendam tentu, iaitu Q sama dengan ML Q4. Macam tu. Alright. So, untuk haba pendam tentu yang ini, kalau awak tengok daripada ais ke air, L ini, haba pendam tentu ini, ini yang kita guna haba pendam tentu pelakuran. Alright. Untuk L yang ini pula, daripada air menjadi steam, ini kita pakai haba pendam tentu penyejatan. Begitu. Alright. So, kalau dalam soalan, sekejap. Kalau dalam soalan tanya, berapakah jumlah haba yang diperlukan untuk mengubah bentuk ataupun untuk mengubah ais daripada negatif 5 darjah Celsius kepada steam 100 darjah Celsius? Alright, berapakah haba yang diperlukan? Adalah awak kena tambah semua ni, iaitu jumlah haba. Okay, jumlah haba ialah sama dengan Q1 tambah Q2 tambah Q3 tambah Q4. Nampak? Tak nampak. Allah.
Sorry, tak pasal. Alright. So, jumlah haba. Okay, saya tulis kat sini lah. Jumlah haba. Okay, jumlah haba yang diperlukan untuk saya mengubah daripada ais negatif 5 darjah Celsius kepada steam 100 darjah Celsius adalah Q1 tambah Q2 tambah Q3 tambah Q4. Masukkan je, so tambah je semua. Alright, so nak kena kira satu-satu ke? Ya, kena kira satu-satu. Memang kena kira satu-satu dan awak akan dapat jawapan haba tu apa unit dia. Alright, haba tu unit kita adalah joule. Macam tu. Alright. Kalau dia just tanya, berapakah haba yang diperlukan untuk mengubah ais negatif 5 kepada kosong? Awak guna je lah Q1 sahaja. Alright, kalau dia kata daripada ais kepada air 100 celsius. So Q4 tak termasuk sebab Q4 ni adalah daripada air 100 darjah Celsius kepada steam 100 darjah Celsius. Alright, so awak just perlukan Q1, Q tambah Q2 tambah Q3. So tak perlu tambah Q4 kalau dia tanya soalan macam tu. Alright, kalau dia tanya jumlah haba daripada sini hujung ke hujung, itu awak kena tambah semua. Inilah nama dia perjalanan hidup seketul ais. Alright, daripada ais di-evolve jadi ais lagi. Lepas tu di-evolve jadi air. Dan last sekali baru dia jadi steam. Maksudnya dia mengalami evolve tu dua kali. Alright, yang pertama awak kena ingat ni. Alright, awak kena ingat. Yang pertama, daripada ais ni dia mesti bagi kepada kosong dulu. Ingat yang tu. Dia mesti bagi kepada kosong ni dulu. Ni checkpoint dia. Alright, so bila dia dah start kosong, barulah bond-bond dekat dalam tu, bond atom tu dia akan renggang. Alright, so barulah dia renggang, barulah dia berubah bentuk tanpa merubah suhu. Yang tu kena ingat. Alright, so dia dah jadi air tapi dia punya temperature tetap sama. Alright, so daripada temperature kosong ni barulah kita naikkan dia lagi suhu sampai checkpoint yang kedua, iaitu 100 darjah Celsius. Dah sampai checkpoint, baru awak boleh tukar dia punya bentuk. Dia takkan tukar bentuk sesuka hati. Dia akan pergi kepada checkpoint-checkpoint ni dulu. Ada dua je checkpoint, tak banyak pun. Alright, itu je checkpoint dia. Dan itu awak kena ingat. Alright. So, ini berjalan hidup seketul ais. Ini yang awak kena ingat. Ini yang selalunya soalan tanya. Alright, soalan haba berantai tu confirm dia tanya. So, apa yang awak perlu buat adalah awak kena lukis. Memang kena lukis. Walaupun dalam soalan dia tak tanya pun, dia tak suruh pun awak lukis. Okay, walaupun dalam soalan dia tak suruh pun awak lukis, memang tak ada markah pun lukisan tu. Tetapi bila awak lukis, dia memudahkan awak. So awak tak adalah buat careless mistake. Alright, so kita boleh kurangkan, kita elakkan careless mistake tu dengan kita melukis dia punya perjalanan dia. Contoh dalam soalan dia bagi ais berapa dia celsius, lepas tu nak ubah dia jadi benda lain. So ini dia punya reference. So daripada ais nak tukar jadi apa? Tukar jadi air. So dia akan lalu checkpoint dulu. Okay, so antara checkpoint tu kita pakai apa? Kita pakai haba berat tentu ke muatan haba tentu? Awak tengok dia punya suhu dia. Suhu berubah ke tak berubah? Kalau tak berubah, bentuk berubah, kita pakai haba pendam. Suhu tak berubah, bentuk berubah, haba pendam tentu. Lepas tu bentuk tak berubah, suhu yang berubah, muatan haba tentu. So itu perbezaan antara muatan haba tentu dan haba pendam tentu. InsyaAllah nanti next session ataupun next slot, next live saya akan tunjukkan serba sedikit dia punya soalan untuk kita try dan untuk awak tengok soalan ni macam mana. Okay, soalan ni susah ke tak susah? Tak, soalan dia senang sangat. Alright, soalan yang senang kalau awak tahu dia punya perjalanan. Kalau awak tak tahu memang susah lah. Alright, so ini demi perjalanan, demi awak boleh buat sebagai reference. Okay, dan kalau ada soalan keluar, tolong lukis macam ni. Alright, tapi jangan lukis semua. Alright, jangan lukis semua daripada awal sampai akhir. Tengok soalan lah. Depends kepada dia punya soalan. Alright, kalau soalan dia macam tu, sampai setakat ini je, awak buatlah setakat ini je. Tak payahlah sambung habis. Alright,
So jawab macam tu. Okay. Alright. So kalau tanya jumlah haba, tambahkan je. Okay. Kita recap balik. Kalau muatan haba tentu, apa tadi? Suhu berubah, bentuk tak berubah. Iaitu jumlah haba yang diperlukan untuk meningkatkan suhu 1 kilogram objek kepada 1 darjah Celsius tanpa mengubah bentuknya. Alright, nah, keyword dia suhu berubah, bentuk tak berubah. Dan formula apa yang dia pakai? Q sama dengan MC theta, dan theta tu adalah suhu akhir tolak suhu awal. Alright, Q sama dengan MC theta, Q sama dengan PT kuasa darab dengan masa, dan Q sama PT sama dengan MC theta. Ha, itu muatan haba tentu. Untuk haba pendam tentu. Haba pendam tentu adalah keyword dia apa? Iaitu suhu tak berubah, bentuk yang berubah. Suhu tak berubah, bentuk tak berubah. Dan definisi dia adalah jumlah haba yang diperlukan untuk mengubah bentuk sesuatu objek tak dengan suhu yang malar. Ah, itu definisi dia. Dan kita punya formula adalah, formula kita adalah Q sama dengan ML. Alright. Dan Q sama dengan ML, Q sama dengan PT, dan PT sama dengan ML. L ada dua. Ingat, iaitu haba pendam tentu pelakuran dan haba pendam tentu penyejatan. Haba pendam tentu pelakuran, mana nak guna? Iaitu daripada ais pergi kepada air. Itu adalah haba pendam tentu pelakuran. Haba pendam tentu penyejatan, mana nak guna? Iaitu daripada air pergi kepada steam. Haba pendam tentu penyejatan, iaitu daripada air pergi kepada steam. So, ada dua. Alright, dalam soalan ni memang akan bagi macam tu. Haba pendam tentu pelakuran berapa? Haba pendam tentu penyejatan berapa? So, awak kena tahu mana awak nak letak benda tu. Alright? So, kalau tak ada apa-apa, itu sahaja daripada saya. Kita akan berjumpa lagi dalam next session. Dan saya, insyaAllah, saya akan tunjuk beberapa jenis soalan dan kita akan jawab sama-sama. Alright, okay. So, apa-apa, itu sahaja daripada saya. Terima kasih banyak-banyak kepada siapa yang menonton. Dan yang belum menonton sekarang, akan menonton nanti sambil makan Maggi, sambil makan nasi biryani ke apa pun, awak boleh tengok. Alright, okay. So, kalau apa-apa, itu sahaja daripada saya. Terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye.